basically, we will use chain rule to find the derivative where we have a function consists of two variables where the variables are also another function. Macam tu, function inside function lah. Okay, for example, let's take a look at the exercise 3.1. We do one simple question first. Question 1. Okay, question 1A too easy. So let's proceed to question 1B. Okay, look at question 1B. Our main subject here is Z. Okay, Z is the main subject. So Z consists of two variables. So we have two branches here. Okay, two branches here where we have X and Y. Okay, X consists of variable T. Okay, X pun function juga. Dia terdiri daripada variable T. And then Y also consists of variable T. So right now we want to build the chain. Alright. So from Z, we know that Z divides into two branches. Ada dua cabang. Pokok dia, chain dia, rantaian dia ada dua. Okay. So when we have more than one branch, okay, we need to have a del operator. So what happened here, guys? From Z to X, we will have del Z over del X. Okay, maksudnya yang sebelah kiri duduk belah atas. Z per X. And then here, we will have del Z over del Y. Okay. Now, from X to T, since we only have one branch, daripada X kepada T hanya satu cabang sahaja rantaian dia tu, so the operator becomes dx over dt. Dia berbeza, maksudnya dia solid differentiation because only one variable. And then the same thing happen for Y, we have dy over dt, like that. Okay, now the question asks you to find dz over dt. Kenapa d? Because at the end of the chain, di hujung chain ni hanya ada satu jenis variable sahaja, iaitu t. Satu huruf sahaja. That's why dia jadi d. Kalaulah tiba-tiba bawah ni dia ada pecahan baru, dia ada s. So dia dah tak jadi ds per dt lah. Dia dah tak jadi dz per dt, dia akan jadi del z per del t. Sebab dia pecah dua, dia ada huruf s. Tapi dalam kes kita ni, dia tak pecah, dia tak ada s ni. So dia hanya satu variable, sebab tu dia jadi dz over dt. Dia bukan del z over del t. Understand? Boleh. Faham ke tak, guys? Yes. Boleh kan? Okay. So dz over dt equals to, right, the movement is like this. Kita nak daripada z sampai jumpa t. So pergerakan kita tu, we move from z goes to x goes to t like this. Okay, so the first path, untuk laluan yang pertama, we gonna see the del z over del x. Kita jumpa del z over del x. Kita akan darabkan dengan dx over dt. Itu laluan yang pertama. Okay, next kita cari lagi daripada z sampai jumpa t. Ada tak laluan lain? Ada. Laluan yang kedua adalah daripada z jumpa y jumpa t. So kita kena tambah. Plus, right, plus the second path, we have del z over del y multiply with dy over dt, like this. Okay, now we have four terms. Ada empat benda sekarang ni. We have four terms. So what you should do now is we have to differentiate our z lah. So we need to find dz over dt, del z over del t, del z over del x, sorry. So kena cari satu-satu ni. Del z over del x equals to, you kena differentiate ln ni. So what happened when we want to differentiate ln, it becomes 1 over the function x
plus 3y squared to the power of 2. And then multiply with, differentiate the function. So we have to bawa 2 tu ke depan. Ni, bawa 2 yang kecil ni. Ni, bawa 2 tu ke depan. Okay. And then copy everything. X plus 3y squared. Jadi to the power of 1 multiply with differentiate x. Dapat apa? Differentiate x dapat 1. Ya, dapat 1. 1 je. Okay. So now we can cancel this guys. Power of 2, power of 1. So tak habis lah. Boleh cancel. 2 bawa ke depan. Dia akan jadi 2 over x plus 3y squared. Gitu. Okay, settle. Next, del z over del y. Sama juga step dia. Bawa semua ke bawah. X plus 3y squared to the power of 2. Multiply with. Right now, 2 bawa ke depan juga. X plus 3y squared to the power of 1. Multiply with. Now, you need to differentiate y. We will have 6y. 6y. Very good. Okay. So, 2 kali 6y jadi 12 lah. 12y over x plus 3y squared. Ini pun samalah, boleh cancel sebab dia sama kan. Okay. Next we need to find dx over dt and dy over dt. X equals to square root t. Okay. X equals to square root t. So dx over dt equals to 1 over 2t to the power of negative half lah. Okay. And then y equals to t to the power of 1 over 4. Kan, betul lah. So dy over dt equals to 1 over 4 t to the power of differentiate pula. 1 over 4 minus 1 becomes negative 3 over 4. Okay, so 1, 2, 3, 4. Dah ada dah ni. Okay. So kita dah ada setiap terms ni lah. Ni gantikan yang ni. Ni di del z over del x, del z over del y. Yang ni dx over dt, yang ni dy over dt. Gantikan 1, 2, 3, 4 ni dalam kita punya chain rule yang ni. Okay. So substitute here. We will have, kenapa biru pula? Del z over del x, 2 over x plus 3y squared. Multiply with dx over dt, so 1 over 2 t to the power of negative half, dia jadi duduk bawah lah, square root t macam ni. Okay, tambah del z over del y, 12y. So 12y divides by x plus 3y squared. Multiply with dy over dt is 1 over 4 t to the power of negative 3 over 4. Okay guys, memandangkan soalan ni dia tak ada bagi nilai, so we have to resubstitute x dengan y tadi tu. Okay, given that x equals to square root t, so you kena gantikan square root t dalam x ni, setiap x ni. Okay, and then y equals to t to the power of 1 over 4, so kena gantikan dalam setiap y ni lah. Okay, so we substitute here. 2 over square root t plus 3 times t to the power of 1 over 4 kuasa 2. So t kuasa 1/2 lah kan? Saya padam terus ni. Faham tak apa saya buat ni? Kalau y equals to t kuasa 1/4, so y kuasa 2 sama dengan t 1/4 kuasa 2. So dia akan jadi t kuasa 1/2, which is equals to square root t. Macam tu. So dekat bawah ni saya padam balik tadi tu. Oh Allah. Kejap partial.
So dia akan jadi y kuasa 2 adalah bersamaan dengan square root t. Okay. So 1 over 2 square root t like this. Plus 12 y. Y is t to the power of 1 over 4 divided by square root t. Bawah ni sama macam yang sebelah tu lah. 3 square root t like this. So 1 over 4 times t to the power of negative 3 over 4. Okay, kita simplify. These two can be cancelled. Now square root t ni you darab masuk dalam ni dengan kat sini lah. Dia kan darab kan. Ada kurungan tu. So it becomes 1 over square root t times square root t is t. So plus 3 square root t darab square root t pun t juga. Tambah. Okay, 12 divided by 4 becomes 3. So now t to the power of 1 over 4 tolak 3/4. Dia akan jadi t to the power of negative 2 over 4, isn't it? So 2 over 4 sama dengan t negatif 1/2. Gitu. Sorry guys. Okay, and then dia akan jadi 1/2 pula 1 per square root t jugalah kan. Faham tak apa saya buat ni? Saya ambil yang ni. Dengan ni. So dia jadi yang ni. Okay. So now 3 di atas square root t tambah 3 square root t. So dia jadi darab 1 per square root t. So dia akan jadi 1 t tambah 3 t 4 t lah. Tambah 3 per darab masuk dalam semua sekali tu pun sama. Ni pun sama Square root t, square root t. So t tambah 3t jadi 4t juga. So now 3 plus 1 should be 4 over 4t. So equals to 1 over t. Dah lah. Okay, that's the answer. Okay. Ini untuk case yang simple macam ni lah. I'll give you one example. Given that, let's say W equals to M cos 3n plus M squared n. Okay. And then M equals to exponent PQ, and then N equals to 2P. Muat tak ni? Tak muat, saya buat kat bawah. Sekejap 2P plus, plus 3Q, 3P pula, 3Q squared. Gitu. Lepas tu, find del W over del Q when, ataupun at P equals to 0 and Q equals to 1. Okay. Okay, salin soalan ni. Alright, solution. What is our main subject here? Apa main subject kita, guys? Kita nak buat chain sekali, nak buat rantaian. W, yes, very good. Okay, so we have W. So W. W pecah kepada berapa bahagian?
Dua lah. Dua. Kita ada dua M dengan N. Okay, very good. Now we have M, we have N. Okay, M pula pecah kepada berapa rantaian? Dua. Dua juga. Okay, Dua. dua juga. Okay, good. Dua. Dua ni apa? PQ. Yes, very good. P and Q. Okay, now N pun sama lah. N pun sama. P dengan Q. Dia boleh jadi satu cabang je. Misal katalah N ni, kalau misal kata N ni dia tak ada Q ni. Dia hanya ada 2 P saja. So dia akan jadi pecah satu cabang je lah untuk N. It can be anything guys. Tak semestinya sentiasa bersama couple macam tu. Tak semestinya It depends on the question lah. Okay, baik balik. Dalam kes ni saya buat sama juga. Alright. So now the process is like this. Of course yang ni apa? First cabang ni. Apa operation dia? Derivative dia apa? Del apa? Del square M. Del M per del W ke del W over del M? Del W over del M. Yes, very good. Del W over del M. Ingat yang sebelah kiri duduk atas. So yang kat bawah ni del W over del N. Sebelah kiri duduk atas W tu duduk belah kiri kita. So kiri tu duduk jadi numerator, jadi di atas. Okay, now second M goes to P. Del ke D? Del M. Yes, del M over del P. And then kat bawah ni dia jadi del M over del Q. Okay, untuk N pun samalah. Del N over del P. And then del N over del Q. Alright. Now, kita nak cari setiap soalan ni suruh cari del W over del Q. Okay, so del W over del Q bermaksud kita punya movement adalah daripada W sampai jumpa M sampai jumpa Q. Okay, and then daripada W jumpa N jumpa Q. Ini laluan kita. That's the chain. So now the formula of del W over del Q equals to you darab lah del W per del M darab del M over del Q tambah del W over del N darab dengan del N over del Q like this. Macam tu. Okay, so now kena cari satu-satu setiap terms tu. Okay, so kita nak cari sekarang ni. Alright. Kita differentiate dulu del W over del M. Dapat apa ni? Differentiate W with respect to M. Ini, refer pada function ni. Differentiate W terhadap M. So N tu jadi constant lah kan? So what happen? Kau pening dah nampak N dengan N. Betul-betul pandai. Cos 3N. Okay, plus to MN. yes, 2mn. Yes, very good. Differentiate macam biasa. Cuma guys, kadang-kadang soalan matematik ni can be anything. Dia boleh ubah huruf. That's why saya bagi example yang berbeza daripada dalam buku supaya you bergerak fahamlah konsep dia. Saya tak nak you hafal. Saya nak you faham betul. So keluarlah huruf apa pun, you boleh jawab nanti. Okay, so settle on del W over del M. So jom kita differentiate del W over del N pula. So what happen? You nak differentiate cos 3N sekarang ni. So 3 tu bawa ke mana? 3M cos 3N. cos 3N. Pandai. Cos ke? Differentiate cos dapat apa? Negative sign. Yes, very good. So dapat negative 3M sin 3N. Gitu. Lepas tu M squared N tu tambah M square. yes, M squared. Macam tu. Maksudnya you dah faham lah tu. Nak differentiate variable mana, constant mana. Okay, next kena cari, perlu tak kena cari yang dm del M over del P? Perlu tak? Tak. Tak perlu pun. Sebab soalan ni nak del Q. So kena cari del M over del Q je lah.
Del M over del Q. Tengok function M. Jom tengok yang ni pula sekarang ni. Function M. Differentiate M with respect to Q. Kita akan dapat apa yang constant sekarang? Differentiate M with respect to Q. So apa yang constant? P. Very good. So P tu bawa ke depan. Yes. So dia akan jadi P exponent PQ. P exponent PQ like that. Pandai pun. Pandai you ni. Kenapa test paper repeat jawabnya hari tu? Okay, next kena cari del N over del Q. Del N over del Q. So kena refer function N lah. Ni function N. You nak differentiate terhadap Q. Ada effect tak 2P tu? Differentiate 2P dapat apa? Kosong. Zero, yes, kosong. Pandai, dapat kosong, betul. Sebab kita nak differentiate N terhadap Q je sekarang ni. So P tu hanya constant. So dapat kosong lah. P ni tak ada effect. P tu tak ada effect apa-apa. So differentiate 3Q kuasa 2 ni? 6Q. 6Q. Okay, very good. Dapat 6Q. Very good. Well done. 6Q. Okay, so jom kita gantikan semua sekali dalam ni. Alright, so now gantikan semuanya. Kita ada cos 3n tambah 2mn darabkan dengan PQ tambah del W over del N is negative 3m sin 3n tambah m kuasa 2 darabkan dengan 6Q. Okay, now kita diberi nilai P equals to 0, Q equals to 1. Copy. At P equals to 0 and Q equals to 1. So kalau you ganti dalam M equals to apa tadi atas tadi? EPQ, exponent PQ. So exponent darab kosong darab 1 jadi exponent 0. So it becomes 1 kan? Okay, settle. And then N samalah dengan 2P tambah 3Q kuasa 2. 2P tambah 3P squared. P pula. 3Q squared. So 2P 2 times 0 plus 3 times 1 squared. So it becomes 3. Okay, so we know values of N equals to 1, N equals to 3. So just substitute inside the function lah. Gantikan kat dalam yang kita dapat tadi ni. N ni. Okay, PQ ni kena ganti. M squared ni. Ni kena ganti nilai. Okay, so we will have cos 3n. N equals to 3. So cos 9 tambah 2 darab n darab n. M equals to 1 darab 3. Macam tu. So darab dengan PEQ. P is 0 unfortunately. So 0. Habislah. Exponent 0 kan. Habislah benda ni. Tambah negative 3m. M is 1. Sin 3n. 3 kali 3, 9. Tambah m kuasa 2. So 1 kuasa 2 darab 6q. Q is 1. So times 6. So yang ni habis. Sebab dia darab dengan kosong sini kan. So habis. So tinggal yang belakang saja. Alright. So kita akan ada negative 3 sin 9 plus 1 times 6. So we will have negative 18 sin 9 plus 6. Macam tu lah. Okay. Saya ni buat soalan on the spot, jawapan pelik-pelik sikit lah. So that's the answer for this question. Understand the steps guys for this example? Yes. Okay, good, very good. Now let's take a look at a problematic type of question. Kalau you tengok video dalam YouTube tu by Dr. Azrin ya, Dr. Burhman, dia ada explain question number 3 ni. Okay, so I'm not going to explain it again. So let us move to question number 4.
Biasanya dalam final exam dia soalan lebih kurang macam ni lah, dia penyelesaian masalah. Okay. So you have to read the question carefully. Okay, it said that we have a portion of a tree with circular cylinder shape. So maksudnya ada bentuk pokok, bentuk silinder. And then we have height, if the height of the portion. Okay, so kita ada height H here. H, dia kata if the height of the portion increasing at 3 inches per year. Okay, bila ada je perkataan per year, per second, per minute, itu maksudnya rate. Okay, ini bermaksud ini adalah rate, kadar. Okay, ini adalah rate, R-A-T-E, rate. So, kita keluarkan statement dalam bentuk matematik, dia adalah kadar perubahan ketinggian terhadap masa. So, dH over dt. Okay, inches per year. Year tu masa. Alright, so equals to 3. And then we have diameter. Okay, diameter dia kata increasing. Okay, kalau dia kata decreasing, guys, decreasing negatif Tapi dalam kes kita positif lah sebab increasing. Okay, sikit lah. Kalau soalan tu dia kata decreasing, decrease, you kena letak negatif dekat depan. Kalau increase, increase tu memang positif lah, so tak ada isu lah. Kita tengok keyword dia. Dalam kes kita sekarang dia kata increasing, so dia positif. 2 inches per year. Again, benda ni pun rate. Kadar. Okay, kadar ni per year sebab per masa. Per year. So, kita ada diameter D, capital D lah saya guna. Rate of diameter equals to 2. How fast is the volume of the portion? Increasing when the height of the portion is 40 inches. Okay, height equals to 40 and then diameter equals to 10. So right now, misal kata inilah diameter. Daripada hujung ke hujung, ini diameter. Okay, now we don't have any formula. So kita kena cari formula volume of a cylinder lah. Okay, so volume of a cylinder equals to V sama dengan pi R squared H, isn't it? Pi darab dengan R kuasa 2. R tu je jari, radius. But now we have diameter. Diameter equivalent to, what's the formula of diameter? Apa hubung kait diameter dengan radius? D equals to apa? R square. 2R. You could R square. 2R. 2R sayang. Okay, R adalah yang ni kan? R kat sini je. So, dia adalah 2R. Okay, it's okay, it's okay. Salah tak apa, saya suka you respond. Okay, it's okay. Jangan risau, jangan malu. Belajar tak payah malu. Okay, D equals to 2R. Okay, good, very good. So, D equals to 2R. Therefore, thus, R equals to D over 2 lah. D over 2. Okay. Maksudnya jari bersamaan dengan diameter bahagi 2. So, thus, kita punya formula akan jadi pi. Kita nak ubah R ni kepada D. So, dia jadi D per 2 kuasa 2 lah. H. Macam tu kita punya formula. So, bila you expand, pi D squared over 4. Macam tu. H. Kan? D per 2 kuasa 2. Jadi D kuasa 2 per 4 lah. Boleh faham yang ni? Ya, boleh. Okay, good. So now, from this problem, we know that, okay, the chain dia macam ni. V, chain rule dia macam ni. V terdiri daripada D dengan H. Macam tu. D pula bergantung kepada masa T. H pun bergantung kepada masa T. So that's the chain. Okay. So bila chain kita macam ni, ni you all dah expert lah. Soalan ni nak dV over dt, kadar perubahan volume kan. So pergerakan daripada V goes to D and goes to T. Ke atas ni del V over del D lah. And bawah del V over del H.
Kat sini dd over dt, bawah ni dh over dt. Alright. So now what happen? Kita ada del v over del d darabkan dengan dd over dt plus del v over del h darabkan dengan dh over dt. Okay. So kita kena cari setiap derivatif ni, terms-terms ni. Okay. Alright. Kita dah tahu dah kita punya formula yang ni. Copy. Paste. So kita differentiate del v over del d dapat apa? Differentiate v terhadap d. So h tu constant. 2 over 4, right? 2 tu bawa ke depan, dia akan jadi 2 over 4 pi dh. So 2 over 4 pi dh macam ni kan. So dia akan jadi 1/2 lah. 2/4 jadi 1/2 kan. Pi darab diameter darab h macam tu. Okey lagi. Ini del v per del d. So del apa lagi? Del v over del h dapat apa? Ni senang je lah. Pi d squared over 4. Okay. Yes. Okay. So now just gantikan je dalam setiap terms chain rule kita ni. So del dv over dt equals to del v over del d. You darab masuk dalam 1/2 pi diameter h darab dengan dd over dt berapa tadi? 3. Darab dengan 3 tambah del v over del h pi d squared over 4 darabkan dengan dh over dt is 2. So darab 2. Okay, so masukkan nilai 1/2 darab pi darab diameter berapa tadi? Diameter 10 40. So darab 10 darab 40 darab 3 lah. Ya? Yeah? 3 dengan 2 terbalik. 3 dengan 2 terbalik. Del H. Oh, Thank you so much. Okay, so saya padam balik ni 3 dengan 2 ni terbalik. Oh, sebab tadi saya start dengan DH over DT kan. So 2, 3. Betul ke? DH over DT. Okay, betul. Alright. Thank you so much. Tambah pi. Pi darab D squared. D berapa tadi? 10 kan? 10 kuasa 2 darab 3/4. Kira lah you ada calculator tak? So, ini berapa ni? 20 kali 3. 20, 200, 300, 600 pi 20 kali 3. 600 pi tambah 125, 75 pi. Kalau saya salah beritahu 675 pi. Betul kan? Dekat 1/2 pi yang tu 2. Oh, darab 2. Oh my god. Darab 2. Suka sangat saya tersilap kat sini. Thank you. So dia jadi apa? 400 lah kan? Alright. So 2 kali 2, 400. 400, 475. Betul ke ni? Kita tengok dalam jawapan dalam modul. Question number 4. Okay, yes. 475. Pressure tu kita dah pernah jumpa dalam subtopik sebelum ni. I think you can do it. So let's proceed to question number 6. Okay. Ada 2 jalan, simpang lah ni. Simpang jalan. Lori A, lori B. Lori A dia kata 50 miles per hour, lori B 20 miles per hour.
So secara matematiknya dA over dt sama dengan 50. And then dB over dt sama dengan 20 lah. Okay, A adalah 3, B adalah 4. Okay, dia macam satu sempang kan. Dia nak distance antara dua lori ni. Okay, misal kata ni ada jalan A, jalan B. Ni A, ini B. Right angle sama tu lah. So, dia nak distance ni. Distance. Rate of distance kan. At what rate of distance? Okay. So guys, now from here, what's the formula of distance? Apa formula distance? Square root A. Yes, okay, very good. Square root Square of root A A power of squared plus B squared. Yes, pandai. Okay. So, dah ada yang ni. Samalah juga kita pakai chain rule. So, D terdiri daripada A dengan B. A goes to T, T. Macam tu. Ni chain kita. So, dd over dt equals to del D over del A darabkan dengan dA over dt tambah del D over del B darab dB over dt. Okay. So now, ni formula. Okay, carilah. Cari dd over dA. Del D over del A. Del D over del A bersamaan dengan 1/2 duduk depan, dia adalah sama dengan A kuasa 2 tambah B kuasa 2 kuasa 1/2 kan. So 1/2 duduk depan, A kuasa 2 tambah B kuasa 2 to the power of negative half darab dengan 2A. Alright. So kita ada this A can be cancel, this 2. Sorry, this 2 can be cancel. So bawa ke bawah lah. A kuasa 2 tambah B kuasa 2. The same thing happen for del D over del B. Sama juga. So dia jadi B per square root. Tak nampak saya punya marker. Marker pula pen saya ni. Macam tu. Okay. So kita boleh gantilah masuk dalam ni terus. Okay. Del D over del A adalah A over square root of A squared plus B squared multiply with dA over dt 50 tambah del D over del B adalah B over square root A squared plus B squared multiply with 20. A berapa tadi? A3 B4. Okay, so 3 per square root of 3 kuasa 2 tambah 4 kuasa 2 darab 50 tambah 4 per square root of 3 kuasa 2 tambah 4 kuasa 2 darab 20. So, dia jadi apa? Dia jadi apa? 3 per 5 kan? 9, 16, 25. Betul lah. 50 tambah 4 per 5 darab 20. So, 30 tambah 16. Kau saya salah bagi tahu 46. Did you get this? 46. Lupa ni nombor apa tadi? Nombor 6 Okay, yes, 46. Dah, settle. Understand guys? This question. Boleh faham? Doktor nak tanya macam mana nak tengok soalan lepas tu dah tahu yang ni adalah soalan chain rule. Oh, macam mana? Dia macam ni guys. Kalau dia ada rate yang macam ni, kita akan guna chain rule. Contoh kan, berbeza dengan soalan sebelum ni, dia tak bagi tahu you dia ada rate. Contoh yang ni, kita kena cari rate tu. Mana hari tu? Ni.
Contoh soalan yang ni, kita yang kena cari kadar tu. Find the rate of change of V with respect to R, macam tu. Dia tak bagi tahu, dia tak bagi tahu per masa tu. The value or per year ke, per minute ke, per second tu tak ada. Tapi kalau soalan yang macam ni, dia bagi tahu tau. Bawah ni, you tengok. Dia bila ada je per masa, per second, dia ada per second. Ini pun dia ada per second. So dia adalah rate. Dia adalah nilai dia dalam bentuk per dt. So bila ada per dt tu, of course kita kena guna chain rule. Sometimes, okay, good question. Bila you tanya macam ni, baguslah. Kadang-kadang kita tak perlu guna chain rule pun untuk soalan macam tu. Contoh kan, contoh function yang ni. Yang ni, D ni. Ni notes lah ni Okay, contoh yang soalan kita ni. D equals to square root of A squared plus B squared macam gini kan. Okay, kalau you pakai formula ni, you kena pakai chain rule. Betul tak? Yang tadi, yang kita buat atas tadi ni chain rule. Tapi kalau you guna formula, let's say lah, you jumpa equation macam ni dalam final exam nanti, equals to A squared plus B squared. Okay, kalau you tak nak pakai chain rule pun tak apa, you boleh pakai implicit. Nanti kita akan belajar pasal implicit ni. Implicit differentiation. Equal zero. Bila implicit differentiation ni, you akan buat, tak apa saya tunjuk dulu, nanti saya akan ajar step by step untuk yang topik 3.4 ni lah. Okay, yang ni saya selesaikan dulu supaya you tak tergantung. So bila guna the implicit differentiation, you akan dapat 2D dd over dt. Itu kaedah implicit differentiation. 2a dA over dt, kita differentiate dia. 2b dB over dt. Gitu. Jawapan akhir akan sama dengan kaedah chain rule. So maksudnya dia depends pada soalan. You kena tengok lah function diberi macam mana. Kadang-kadang kita senang guna kaedah chain rule, guna chain rule. Kadang-kadang perlu pakai implicit differentiation. Depends. Okay. So ini just your extra notes for you lah. In case kalau sebenarnya dulu menghasilkan jawapan yang sama, don't worry. Okay, don't worry guys. Alright, now kita go to implicit partial differentiation. Okay, welcome. Saya akan explain detail pasal topik ni sebab ini pun masuk final ni. Topik 3.4, quiz next week pun masuk juga ni. Implicit partial differentiation. Okay, next page lah. Nanti pening. Allah, tak apalah. Aduh, okay. So takut you pening dengan ingatlah awan nano tu untuk problem atas. Ni awan nano kedua kat bawah ni. Okay, example. Bila kita pakai implicit, ini adalah apabila kalau tadi chain rule, subjek tu duduk sorang-sorang je. Subjek. Contoh contoh macam ni, W tu duduk kat luar. Dia tak ada effect dalam variable. Dia tak berada sebelah kanan. Dia hanya ada kat sebelah kiri. Macam tu. Contohnya macam ni pun sama. Z tu dia duduk kat luar sebelah kiri. Dia tak berada dalam function tu. Tapi bila case implicit ni, kenapa kita kena belajar implicit? Sebab kadang-kadang ada certain soalan tu, kita punya variable main subject tu berada dalam function tu juga. Contoh. Example. Given that 3xy squared plus 2xz cubed plus exponent 2x cos z
equals to 3 lagi, suka sangat nombor 3. 5 y to the power of 2. Macam tu, y squared. Okay, kalau you tengok soalan ni, z tu dia berada dalam function tu juga. So bila case kita macam ni, kita tak boleh nak factor out z tu, betul tak? You tak boleh nak, impossible for you to factor out the z. Okay, so kita kena buat implicit differentiation. You kena differentiate implicitly, secara implicit. Okay, dia ada dua cara solution guys. Ada dua methods. There are two methods. Saya akan show one by one lah. Solution. So first saya akan tunjukkan first method. Okay. First method ni dia direct. You kena differentiate both side. First method, differentiate both sides. Oh, soalan saya tak habis, sorry. Ni saya kata soalan dia nak define del z over del x. Gitu. Find del z over del x. So differentiate both sides with respect to x. Okay, ni first method. First method ni kadang-kadang student tak suka sebab dia complicated. Okay, first method ni guys, bila dia kata del z over del x, itu bermaksud both of these are variable. Both variables. Okay, maksudnya z variables, x pun variable. Okay, so itu untuk konsep dalam yang kita akan apply dalam first method. Z tu variable, x pun variable. Ingat benda tu. So dalam kita soalan-soalan ni hanya y sahaja yang constant bila pakai first method lah. Okay, now kita differentiate sebelah kiri. Del over del x, differentiate sebelah kiri ni 3, saya punya iPad ni problem betul lah, dia tak keluar. 3xy squared plus 2xz cube plus exponent 2x cos z. Okay, equate this with del x 5y squared. Macam tu. Okay, now ingat del z over del x, so both variables. Ini untuk first method sahaja. Yang saya cakap ni dia tak apply untuk second method nanti. Okay, so kita selesaikan first method ni dulu. Alright, the first term, differentiate 3x y squared, dapat apa? Y squared. Yes, 3y squared. Okay, 3y squared plus, okay, now guys, what happened here? Alright. X, ingat tak saya pesan? Z dengan X dua-dua variable. Okay, X dengan Z dua-dua variable. Okay, so what happened here? Kalau you tengok, benda ni, dia adalah, ini adalah variable, ini pun variable. So you kena pakai product rule kan? Betul tak? Sebab X ni variable, Z pun variable. Kan saya ajar, kalau variable darab variable, bila nak differentiate, you kena pakai product rule. So you kena pakai product rule guys. Faham tak? Yeah. Okay, so bila product rule, u v prime plus v u prime. So let's say 2x adalah awak punya u, z kuasa 3 awak punya v. Okay, so now u v prime, u adalah 2x. Differentiate z cube terhadap x. You akan dapat 3 z kuasa 2. Okay, ingat bila differentiate terhadap z, kita kena couplekan dia dengan del z over del x. Macam tu. Okay, section kelas saya pagi tadi dia tanya saya, Madam, kenapa kalau differentiate z kena ada del z over del x? Okay, sebenarnya guys, konsep dia macam ni. Yang depan tadi ni, kita kenapa tak ada del z over del x? Sebab kita differentiate terhadap x kan?
ini ni 3xy kuasa 2 ni, kita differentiate terhadap x, kita akan dapat, okay, let's say saya padam dulu ni. Okay, konsep dia macam ni guys. Differentiate 3x y squared terhadap x, dia adalah bersamaan dengan 6, tak keluar pula. 6x pula. Differentiate terhadap x, la ilaha illallah. 3y squared del x over del x. Gitu. Sebenarnya konsep dia. Sebab saya differentiate x ni. Faham tak? Jadi del x over del x. Sepatutnya ada del x over del x. Tapi tak perlu letak. Kenapa tak perlu letak? Sebab del x over del x dapat 1 kan? 1. That's why tak ada benda ni. Kita tak tulis benda ni. Faham tak? Tapi bila differentiate z, kenalah ada del z over del x tu. Sebab dia tak dapat 1. Del z bagi del x mana boleh cancel. Faham tak? Faham. Boleh. Saya nak selalu faham betul-betul ni kan pening bala ni. Implicit differentiation ni. Silap saya bagi soalan susah terus. Tak apa. Okay. Slowly. So settle Ini adalah U, ini adalah V prime. Okay, so U, V prime. Okay, tambah V. V kita Z cube. So Z cube. Z cube. Differentiate 2x. Sebab U prime. Differentiate U prime. So differentiate 2x terhadap x dapat apa? 2. Okay, very good. Okay, so dah settle. Okay, settle untuk second term. Now third term. Term ketiga ni. Kena pakai chain rule lagi tak? Perlu. Sebab x darab dengan z lagi. Yes. So you kena pakai lagi product rule. Sebab tu saya kata first method ni leceh sikit. Pakai lagi product rule. Okay. Yang ni kali ni saya guna warna purple supaya you tak confuse. Yang ni kita naklah warna purple, kita pakai warna hijau. So ini pun product rule juga. Ini U, ini V. So U V prime plus V U prime. So yang hijau tambah eksponen 2x. So eksponen 2x ni U. Saya tak tahulah. I don't know what happened with my pen. Apple pen ni. Eksponen 2x. Differentiate cos z, kita akan dapat negative sin z del z over del x. Macam tu. Tambah v u prime. Tambah v adalah cos z. Differentiate exponent 2x adalah 2 exponent 2x. Okay, dah settle. Samakan dengan differentiate 5y squared with respect to x dapat apa? Kosong, yes, very good. Dapat 0 sebab y tu hanya constant. So dapatlah 0. Okay, now jom kita kembang-kembangkan benda ni. Kita akan dapat 3y kuasa 2 tambah 6xz squared del z over del x tambah 2z kuasa 3 tolak eksponen 2x sin z del z over del x tambah cos 2 duduk depan, 2 cos 2 eksponen 2x tu duduk depan. 2 eksponen 2x cos z equals to 0. Macam tu. So apa you perlu buat sekarang ni guys, you kena factor out coefficient for del z over del x. Faktorkan perkali bagi del z over del x. So del z over del x, faktorkan dia 6xz squared. Ada lagi tak? Ada yang ni kan? Ni. Ni faktorkan yang ni dengan yang ni. Yang ada del z over del x tu. So jadi tolak eksponen 2x sin z. Macam tu. Equals tu bawa sebelah kiri. Bawa sebelah kanan yang tak ada del z over del x lah maksudnya. So everything negative Okay, so negative 3y squared minus 2z cube
minus 2 exponent 2x cos z. Okay, now baru you boleh bahagi, bawa ke bawah dia. So finally barulah jumpa del z over del x ni samalah dengan negatif 3y kuasa 2. Tolak 2z kuasa 3, tolak 2 eksponen 2x cos z per, bahagi bawa ke bawah lah semua sekali tu. 6xz squared minus eksponen 2x sin z. Macam tu. Okay, so that's the answer. Itu guna kaedah first method. Okay, now I want to show you how do we solve this question by using the second method. Okay, second method. Use formula. Ni jauh lebih mudah, senang gila pakai kaedah ni. Okay, ni second method, use formula. Okay. Kalau you nak cari del z over del x, formula dia adalah nice negatif. Jangan lupa dia ada negatif fx over fz. Okay. And then kalau you nak cari del z over del y, formula dia adalah negatif fy over fz. Dia terbalik Yang bawah dia duduk atas. Dia terbalik macam tu. Okay, so soalan kita tadi dia nak del z over del x sahaja. Alright. Saya salin balik yang ni. Copy. Okay. Ada juga salin ni. Okay. Okay, so now first step, bila you dapat soalan macam ni, you nak guna second formula, second formula pula, second method by using formula. First of all, what you should do is we have to let sorry guys, saya punya pen ni y, z. pandai. Saya punya pen ni tak keluar. Let f x y z. Macam tu. Samalah dengan 3. Sesungguhnya aku berpuasa. Tak keluar. Geram betul saya. Saya duk tonyoh-tonyoh dah saya punya iPad ni. 3xy squared plus 2xz cube plus eksponen 2x cos z. Pindahkan 5y ke sebelah kiri. 5y squared equals to 0. Ini first step. First step ni guys, you jawab macam ni dalam final exam nanti you dapat satu markah. Ni ada markah ni. Okay, kita let fxyz equals to 0. Itu satu markah. Okay, now nak cari fx. Sebab formula kita del z over del x sama dengan negatif fx over fz. So carilah fx. Ini memang bahagialah. Ini sama macam konsep kita belajar partial derivative sebelum cuti midterm break hari tu, last 2 weeks. So we differentiate with respect to x, just only x as the variable. Satu saja variable. So dalam kes kita ni, y dengan z jadi constant. So bahagilah, you all boleh differentiate dengan mudahnya. Dia akan jadi 3y kuasa 2 tambah second term tu 2xz cube tu dia jadi 2z. 2z cube. Yes, 2z cube. Lepas tu third term tu dia jadi differentiate terhadap x. Eksponen 2 eksponen eksponen 2x cos z. Tak payah susah-susah nak pakai product rule. Dah, negatif 5y squared tu dapat 0. Sebab differentiate terhadap x jadi 0 lah. Lepas tu cari fz pula. Kan senang kerja tu. Cari fz, z variable. So dalam kes kita fz sekarang ni, y dengan x jadi constant. So 3xy squared jadi 0. 2xz cube dia akan jadi 3 bawa ke depan. So 3 kali 2, 6. xz squared
and then tambah differentiate cos Z dia jadi negatif. Negatif sign kan. So exponent 2x salin balik sin Z. Macam tu. Kan senang tu. Therefore, del Z over del X equals to negative Fx over Fz. So sama dengan negatif, jangan lupa letak duduk kat depan siap-siap. So salin balik je Fx. Dia tak nak keluar tu. 3y squared plus 2z cubed plus 2 exponent 2x cos z. Bahagikan dengan 6xz squared minus exponent 2x sin z. Dah siap. Tak payah susah product rule whatsoever. Kan? So second method ni much easier lah compared to the first method. Sama tak? Kan sama je jawapan tu. 3y kuasa 2, 2z kuasa 3. Sama je. Okay, so terpulang. Kalau you rasa selesa dengan first method, guna first method lah. Biasanya pelajar-pelajar yang expert lah dia akan pakai first method. Tapi kalau you tak confident, it's okay guys. Tak apa, markah sama, jangan risau. Pakai second method. Understand? Understand guys? Yes. Okay, very good. So, sabar, saya tahu awak lapar. Tapi tak boleh makan juga, puasa kan. Kita buat satu soalan lagi. Sebelum saya habiskan ni, let us do question number 3. Exercise 3.4. Question number 3. Okay. So, ada soalan ke? Tak ada? Ada yang raise hand, saya ingatkan. Tu kalau ada soalan, boleh tanya soalan. Okay, now let's say kita guna second method lah. Senang bagi you all kan. Sebab apa saya pakai second method? You bayangkan kalau you pakai first method, you nak differentiate del Z over del X, ini you dah kena pakai product rule tau. Z dengan cos ni. Dalam ni pun you kena pakai product rule juga lagi. So product rule inside product rule. Tak ke pening kepala tu. So nak mudah pakai je lah second method. Okay, solution. Del Z over del X. Okay, so first step, let f x y z equals to x squared plus z cos x y z. Tolak 3 samakan dengan kosong macam ni. Lepas tu cari fx, dapatlah 2x tambah, tolak sebab differentiate cos. Apa constant kita? Y. Y dengan? X. Y dengan x, dua ni. Ni constant kita. So bawa y dengan x, y tu duduk depan. So jadi x, y darab dengan z yang depan tu jadi x, y, z lah. Sin x, y, z. Tolak 3 jadi kosong sebab dia constant. Okay, next cari f, z. Saya tak faham lah guys, saya punya pen ni. Kita nak keluar. F, z sama dengan, differentiate terhadap z pula. Kena pakai product rule tak? Untuk x squared tu jadi 0 lah. Ni, x squared jadi 0. Sekarang ni nak differentiate z cos x, y, z. Kena pakai product rule tak? Then Hmm. yz square sin xyz. Oh, sorry. Apalah Sekejap Silap.
constant kita Y dengan Z tadi kan. X dengan Y. Thank you so much. X dengan Y. Macam tu. Constant kita adalah Y dengan Z. So Y dengan Z dah bawa ke depan. Ni bawa ke sini. So Y dengan Z, darab Z dia jadi YZ kuasa 2. Macam tu. Betul? Sebab tadi kita differentiate tak ada X kan? Saya tersilap tadi. So Y dengan Z yang constant. Okay. Now nak differentiate terhadap Z pula. X tu constant lah. So dia dapatlah jadi 0 yang ni. Tak ada apalah. Second term tu kena pakai product rule tak? Kena. Ya, betul. Kena. Tak padam pula. So, bila pakai product rule, ini jadi U. Dan yang ni dia akan jadi V. Ingat kita nak differentiate terhadap Z sekarang ni. So, U adalah Z. Differentiate cos X, Y, Z terhadap Z. So, apa yang constant? X, Y kan? So, negatif X, Y sin X, Y, Z. Gitu. Tambah V cos X, Y, Z. Darabkan dengan differentiate Z terhadap Z dapat 1. Okay. So, 3 dapat 0 lah. So, kita akan ada negatif X, Y, Z sin X, Y, Z plus ini Z ni. Cos X, Y, Z. Okay. So, now thus del Z over del X equals to negatif. Jangan lupa Fx bahagi Fz. So, negatif duduk luar. Fx. 2x tolak yz kuasa 2 sin x, yz. Macam tu. Bahagikan dengan negatif x, yz. Sin x, yz tambah cos x, yz. Okay. So that's the answer. Okay, next cari del z del y. So del z del y kena cari fy lah. Okay, so you all kena cari fy. So fy differentiate x kuasa 2 dapat 0. Tambah differentiate z cos x, y, z terhadap y. Ada pakai product rule tak? Perlu ke pakai product rule? Tak perlu. Tak perlu. Okay, very good. So, dapat apa bila differentiate terhadap y? Bawa ke mana? Constant tu, apa constant kita sekarang ni kalau differentiate terhadap y? X, and Z. Z. XZ. X dengan Z. Okay, pandai. So, jadi negatif xz squared lah Negatif xz squared. Ni negatif. Sin x, y, z. Dah. Ya ke? Yalah, negatif 3. Tak ada apa lah. That's it. So, thus, del z over del y equals to negatif fy over fz. So, negatif jadi positif lah Bahagikan dengan fz dah ada dah. Kat atas tadi, ambil je. Ni, saya tak salin balik lah. Saya copy je. Copy, paste. Okay, that's it. So, boleh faham tak guys? Implicit partial differentiation. Can you understand? Boleh faham ke tak? Boleh. Macam terpaksa je jawab. Alright guys, so I think that's all for today. Thank you very much for your attention. Thank you, madam. Thank you, Doctor. Welcome.